biasa kalau you jual sekeping ni berapa ringgit? Saya tidak tahu. Tak tahu harga? Itulah sebuah video memaparkan dua buah premis yang diserbu oleh pihak penguat kuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri kerana menjual windscreen pelbagai jenama yang disyaki tiruan. Kedua-dua serbuan dijalankan di sekitar Putrajaya selepas menerima aduan daripada orang awam mengenai premis tersebut. Daripada KPDN Putrajaya, hari ini kita datang sebab ada pengaduan berkenaan dengan alamat ini yang ada memiliki atau menyimpan barang tiruan. Jadi minta kerjasama you buat check. Hasil pemeriksaan rapi, pihak penguat kuasa telah menemui beberapa cermin kenderaan yang dipercayai tiruan yang disimpan di dalam premis tersebut. Ini biasa kalau you jual sekeping ni berapa ringgit? Saya tidak tahu. Tak tahu harga? Mungkin saya punya post cerita sama dia dan kata surat cerita harga. Post tak ada kasih saya tahu harga mana. So macam you tak tahulah ini sekeping harga you jual dekat sekeping berapa. So ini you hantar dekat individu ke, bengkel ke, store ke macam mana? Pun tak tahu juga. Hantar supplier. Okay. Hasil soal siasat, salah seorang pekerja telah mengaku bahawa cermin tersebut sering dijual kepada satu lagi premis yang juga berperanan sebagai pembekal. Pengakuan daripada pekerja tersebut membuatkan pihak penguat kuasa segera menyerbu premis yang dimaksudkan. Hasil daripada serbuan di kedua-dua premis tersebut, pihak penguat kuasa telah merampas sebanyak 111 unit windscreen yang dianggarkan bernilai RM98,800. Kes kini disiasat di bawah Akta Cap Dagangan 2019, iaitu mempunyai dalam kawalan bagi maksud perdagangan suatu cap dagangan berdaftar yang dipakaikan dengan salah di bawah Seksyen 100 Akta yang sama. Membekalkan barangan tiruan merupakan satu kesalahan di bawah ACD 2019. Dan bila kita bercakap tentang alat ganti kenderaan, keselamatan pengguna dipertaruhkan.